Sekalian, Assalamualaikum. Hari ini saya nak berkongsi bagaimana untuk menggunakan dashboard ini untuk menyemak senarai ERPH yang telah dihantar oleh cikgu. Okey, kalau kita tengok pada paparan dashboard ini sekarang ini, kita juga boleh buat carian mengikut tarikh. Kalau kita select dekat sini, maka pilihlah tarikh yang ingin dicari. Contohlah saya nak cari pada 30, tak, 30. Kita ambil bertiga dan seterusnya kepada semalam 4 Mei. Okey, maka yang ini kita akan filter mengikut tarikh. Lepas itu kita boleh pilih melalui nama sekolah. Contohlah saya pilih SMK Sungai Paul. Seterusnya kita boleh filter lagi nak cari ikut subjek. Ini ikut subjek kalau kita nak filter lagi detail. Tapi kalau tak nak, tak apa. Kita boleh terus pergi kepada nama guru. Kalau di sini, ini semua nama guru daripada SMK Sungai Paul. Contohlah saya ambil satu, kita klik dekat sini. Maka senarai pelaporan Cikgu Ngadan ini akan terpapar pada bahagian bawah yang ini. Jadi bila dah berada pada bahagian bawah ini, maka boleh dah klik pada paparan di bawah ini untuk mendownload ERPH tersebut. Okey, sekian saja. Sekian, terima kasih.